Satu hari pak dara saya beli ikan untuk dimasak oleh bini dia, tapi bini dia tak masak ikan. Bahkan bini dia mengherdik pak saudara saya. Apakah hukumnya? Pak dara dia beli ikan, suruh bini masak, bini ambil ikan, rekoh pak dara. Nah, ha. Mungkin ikan tu muka macam bini pak dara dia. Tu yang dia rekoh tu, kata dia. Jawabnya, orang puan ni ramai masuk neraka, mulut. Tak molek ke suami. Kita sayang lagu mana pun hukum Tuhan didulukan. Faham? Lepas tu Nabi tengok Israq Merok ramanya, orang masuk neraka. Nabi tanya, Jibril, bapa ramai masuk neraka ni? Jibril kata, zalika likillati ta'atihinna lillah wa rasulih. Kerana ramai orang puan neraka pada Allah dan Rasul. Walikillati ta'atihinna li azwajihinna. Kerana tak ramai yang taat pada suami. Siapa yang derhaka rapuan pada suami, suami dia dah ampun, masuk neraka. Kita tak berlaki lagi, syurga bawah tapak kaki mak kita. Jangan derhaka, faham? Bila kita berlaki dah, tukar bawah tapak laki pula. Muka masang, dosa. Panggil tak bangun, dosa. Ha ni lah. Sebab tu belajar molek, nak jadi suami, isteri. Jangan cakap ngasak walaupun suami kita salah. Faham? Tak boleh ngasak. Sama macam mak kita salah, wajib kita kena tegur. Tapi tak boleh ngasak. Tegur wajib. Kasar je kau? Tak boleh. Faham? Ha. Ni je tanya tu lelaki. Balik bodoh tu lelaki. Nak orang puan bisa sungguh orang puan. Bisa apa? Dia nak masuk neraka. Nak? Nampak dia lembek orang puan? Nak dia. Tak tahu lawan lah. Nak? Ha. Dah pelayar. Lawan dengan sekeru. Menang pelayar semua. Nak tengok eh bisa tu guru silap hebat dah. Takut ke bini. Nak. Dah guru silap bini seorang mana ada dua. Tak berani. Dalam gelanggang pun dia hari. Nak, di rumah yang silap ni bini terletang pergi bilik air. Nak. Ha, jadi rupanya jangan main-main. Walaupun kaya sekalipun jangan cakap ngasuh dengan suami. Tu syarat dia, kena taat. Tak mau taat, tak mau ikut suami, jangan menikah. Cari anak-anak itik bela main di rumah sekok. Faham? Ha. Ni tengok orang belaki nak belaki tapi derhaka pada suami. Tak boleh gitu. Neh? Ha.